Okay, ni headless mode. Op. Okay. What's up, yo, jumpa lagi. Hari ni kita ada 4DRC V36. Okay, kita nak test dia. Ya, benda ni dia baru release dalam akhir bulan 12 2003 ya. So, kita nak try dia. Ini bukannya GPS punya drone, ni biasa punya drone. Okay. Untuk spek dan unboxing, tunggu ya. Last video ni ada untuk spek dan unboxing dia. Okay, kita set up dulu kita punya 4DRC V36 ataupun 4DRC V36. Okay, ni barang dia. Okay, drone dia kecil je. Okay, apa yang kita dapat nanti kita akan tunjukkan dekat akhir video ni. Okay, kita buka dulu. Kita masukkan bateri kita dapat dua. Kita masukkan satu dulu. Bateri dia 3.7 volt, 1200 mAh. Oi, bunyi dia agak kasar Okay, kita set up dia punya controller. Controller dia pun comel je, kecil je. Ada butang Optical Avoidance, tekan sekali. Dan ni butang untuk auto landing, auto take off. Ni butang untuk headless mode. Yang ini butang untuk bawah ni butang untuk emergency stop ataupun butang calibration. Tekan lama dia akan calibrate. Tekan sekali dia akan calibrate, tekan lama-lama dia emergency stop. Okay, so untuk apps dia menggunakan 4DRC Fly ya. Dia tak sama dengan yang GPS punya. Okay, ingat ya, ni tak ada GPS ya. Dia mungkin boleh terbang ya ke mana dia nak pergi. So kita set up dulu. Untuk apps dia boleh dapatkan kat App Store ataupun Google Play Store. Okay, tak payahlah kita tunjuk cara set up dia, sama je macam biasa. Connect WiFi dan buka dia punya apps, itu je. Okay, ni ada butang untuk power on. Okay, kita dah set up dah ni. Kita dah bawa bateri. Jom kita fly dia. Okay, sini ada butang on dia, power on off. Kita on kan. So dia lampu. Okay, dia tak ada bunyi dia tak ada sound. Dia cuma berlampu saja, berkelip, maknanya dia tak connect. So kita buka kita punya controller, on kan. Dan naik atas dan turun, dia dah link dah, dia dah sync. Okay, kita masukkan kita punya apps. Apps terus ke sini ya. Dia punya apps, dia punya jarak dia lebih kurang dalam 100 meter. Sekali dengan dia punya remote ya. Remote dia pun dalam 100 meter je dia boleh pergi. Okay, kita connect WiFi sekarang. Okay, WiFi dia 4DRC 8K F72, lebih kurang macam itulah. Okay, kita buka apps dia. Apps dia 4DRC Fly. Sorry. 4DRC Air nama dia punya apps dia. 4DRC Air. Bukan 4DRC Fly ya. So, kita tekan atas untuk arming dia. Okey, dia arming. Dan kita tekan lagi atas untuk dia fly. Okey, kita dalam keadaan normal mode speed ya. Normal mode dia punya function tak berapa sangat. Tak berapa efektif. So kita tekan kepada speed nombor 2 ya. Ni speed nombor 1. Tak berapa efektif. Okey, ni speed nombor 2. Okey, kita nak trim dia sekarang. Kita nak trim dia. Ni butang trim kat sini. Kita nak trim dia. Dia ke kanan, maknanya kita ke kiri sikit. Okey, dia dah stay. Okey, itu dia. Itu dia. Dia ada optical flow. Dia akan berdiri dekat tempat aras yang sama saja. Lebih kurang semeter lebih ni. Okey, itu dia. Alright. Itu dia ya. Dia ada lampu memang sesuai untuk fly malam. Okey. Okey, kita tekan headless mode Okey, kita tekan avoidance sensor dulu. Optical avoidance kita tekan dulu sekali. Alright, dia kata dia ada optical avoidance ni. Jom kita try.
Oh, optical avoidance sumat ni dia tak boleh bergerak ya. Okey, tekan optical avoidance. Tak ada function Okey, cancel optical avoidance. Optical avoidance kita cancel sebab kita tak boleh gerak. Kita tekan belah kiri tadi tak nak gerak. Okey, kita try headless mode. Okey, ni headless mode. Op. Okey. Itu emergency stop yang tadi. Maknanya emergency stop dia ni kena tekan sekali je dia terus berhenti. Okey, headless mode yang ini. Sorry. Okey, kita start balik. Okey, lampu dah menyala. Kita off balik. Kita on balik. Dan kita linkkan dia, synckan dia. And then, okey. Ini butang ni. Kita tadi lupa nak buat. Ni butang calibrate. Okey. So, kita tekan butang calibrate lama-lama. Okey, dia calibrate. Okey, tekan butang calibrate lama-lama. Tekan lama-lama dia akan calibrate. Tekan sekali, dia akan emergency stop. Ini butang headless mode. Okey. So, kita dah calibrate. So, kita arming dan kita fly. Kita tukar balik kepada speed nombor 2. Dan kita trim balik. Alright, dah trim balik. Okey, kita try headless mode. Okey, ni headless mode. Okey, dan kita try rotate dia. Dia guna masih headless mode tak? Okey, dia headless mode tu. Headless mode dia akan berkelip lampu dia. Okey, ni headless mode. Maknanya kalau kita pusing mana arah pun dia tetap depan tu ke depan. Maknanya memang depan lah sebab dia headless mode. Okey, ni kita tekan butang depan. Okey. Okey, tekan butang flip lama-lama. Hold sampai dia bunyi. And then kita ke depan. Okey, itu dia flip. Okey, lagi sekali ke belakang pula flip. Alright, kita tekan butang flip lagi sekali. Ke kiri. Okey, lagi sekali. Ke kanan. Okey, kita dikatakan di sini one key return to home One key return to home. So, kita try. Apa dia buat? Dia tak ada return to home pun. Okey, cuba kita try butang auto landing. Okey, dia landing. Okey. Jom kita try butang auto take off pula. Kita try tekan je butang auto take off. Okey, dia boleh. Dan dia terus terbang. Tu dia. Okey. Alright. Okay, itu dia. Dalam speed nombor 2 ni. Okay, ni speed nombor 2. Ni speed nombor 2 dia. Okay, ni speed nombor 2. Dan kita try speed nombor 3. Okay, ni speed untuk nombor 3. Okey, tu speed untuk nombor 3 dia. Laju. Tak parah dengan kecil. Okey, tu speed nombor 3 dia. Okey, jom kita try ambil video. Kita tekan speed nombor 2 balik. Kita ke bawahkan dia. Ini dia kata video 8K Jom kita test tengok. Kita ambil video lagi. Okey, ini kualiti untuk 8K video yang dia cakap dia. Okey, ini 8K, kualiti 8K video yang dia cakap tu. Boleh tengok sendiri macam mana. Jom kita jalan dulu. Jom kita jalan dulu tengok macam mana hasil 8K dia. Yang angin kuat sekarang. Optical flow dia tak berfungsi sangat ya. Okey, ni hasil dia. Untuk video 8K. Itu hasil dia untuk video 8K. Dan kita try ambil gambar pula.
Kita tinggikan sikit. Okey, ini kualiti dia punya kamera. Okey, ni kualiti untuk video dia. Okey, nilaikan sendiri. Dia tak ada GPS, so susah sikit. Okey, dia tak ada GPS, susah sikit nak kawal. Okey. So inilah dia. 4DRC V36 ataupun 4DRC V36. Bila kita main di luar. So lepas ni kita akan try indoor pula. Kita tengok dia punya indoor macam mana. Tak stabil tak? Yang ini banyak angin juga ya. Angin agak kuat. So kita kena trim sangat. Okey, ini hasil dia untuk V36 di outdoor ya. So kita lepas ni kita akan test V36 ni dekat indoor. Okey, untuk spek dan unboxing tunggu akhir video ni. Ini keadaan dia dekat indoor. Tak pula kawal ya. Buat gunakan satu tangan dia. Okey, ini dia kat indoor dia lebih stabil. Kat indoor dia lebih stabil sebab tak ada angin. Okey. Kat indoor dia lebih stabil sebab tak ada angin. Okey, itu dia kasih V36 dekat indoor. Dia lebih stabil sebab tak ada angin. Okey, dia lebih stabil dia sebab tak ada angin. Itu dia. FPV V36 dekat indoor. Okey, itu je. Jom kita tengok dia punya video untuk unboxing dengan spek dia. Jom. Okey, ini dia kotak yang kita dapat. 4DV36, 4DRC. Kat tepi dia ada box size saja. Kat belakang dia baru kita ada dia punya warning lah. Kat belakang dia ada warning. Okey, 4DRC ni dia punya model V36 ataupun dipanggil dengan drone eye lah. Okey. Dia ada macam-macam. Dia ada 4DRC, Wise dan lain-lain lagi. Okey, so kita buka dulu. Okey, kita dapat dia punya case. Ni case dia. Ni kita buka zip dah. Okey, dalam dia macam ni. Apa yang kita dapat? Kita dapat instruction manual. Ni bahasa Cina. Ini instruction manual untuk bahasa English. Dan kita ada instruction manual untuk bahasa Perancis ya. Okey. Mode de-employ do quadrirotor. Okey. Ini manual dia. Dan apa lagi kita dapat? Kita dapat kita dapat propeller guard. Ada 4. Dan kita dapat dia punya props. Props ada 2 je dia bagi. Oh tak, props ada 2 set. Ada 4, ada 2 set untuk prop side A dan side B ya. Lepas tu kita dapat dia punya satu screwdriver. Dan kita dapat satu dia punya charging cable. Okey, bateri kita dapat 2 biji. Bateri 3.7. Bateri 2 biji. Lithium ion 3.7 volt. Ini dia punya remote control. Macam biasa kita ada butang up, down,
left, right, forward, back. Lepas tu ni kita ada butang trim ya. Ni butang trim. Dan ini butang power on off kat sini. Ni ada butang trim. Okey, ini kita ada butang optical avoidance. Kalau kita tekan ni, lampu akan menyala ya. Ini auto take off, auto landing. Yang ini untuk emergency stop. Yang ini butang untuk calibrate, okey. Yang atas kita ada, ini untuk speed. Okey, ini butang untuk flip 360 darjah. Okey, remote dia menggunakan 3 bateri AA. Okey, tak ada antena ya. Okey, itu untuk remote dia. So, dan ini dia punya drone. Ini drone dia. Ini drone dia. Okey, ini props ya. Warning, keep your body away from the running rotor. Okey, ni ada 4DRC punya emblem kat sini. Okey, ini butang off on dia. Okey. Okey, ini depan dia ada lampu LED. Ini sensor untuk obstacle avoidance dan ini kamera dia. Okey, itu kamera dia. Kamera dia rotate sendiri pakai tangan dia. Yang ini glass pun tak ada. Okey, ini tepi dia. Kita buka arm dia dulu. Ini bentuk tepi dia. Tepi dia pun ada obstacle avoidance sensor. Okey. Dan belakang dia, ni belakang dia. Okey, belakang dia tak ada sensor ya. Okey, belakang tak ada sensor. Dan sini ada satu lagi. Obstacle avoidance sensor. Okey. Dan ini bawah dia. Bawah dia ada optical flow sensor. Dan ini kamera untuk bawah ya. Okey, ini dia. Jom kita tengok spek dia pula. 4DRC V36 Wi-Fi FPV with electric adjustment HD dual camera 360 degree. Infrared obstacle avoidance, optical flow positioning, foldable RC drone quadcopter RTF. RTF means ready to fly. Okay, untuk specification, material, plastic, metal and electronic components. Channel ada 4 channel, gyro ada 6 axis, motor 7016 brush Coreless, quadcopter battery 3.7 volt, 1200 mAh lithium ion. Flying time 12 to 15 minutes, charging time about 90 minutes. Remote control battery 3 AAA battery, RC distance about 150 meter. Kita nak cuba distance tadi dalam 100 meter saja. FPV 2.4 gig WiFi, FPV distance about 100 meter. Bila kita test tadi dalam 50 meter saja ya. Kamera dia claim 8K, tapi bila kita check dia lebih kurang dalam 1080p sahaja. Angle adjustable, remote control 90 degree. Quad size 120 x 70 x 50 mm foldable. 190 x 170 x 50 mm unfoldable. Package size 23 x 17 x 7 cm. Package weight 380 gram. Special feature, ada 3 level speed, around flight, waypoint flight, altitude hold, headless mode, 1 key return, 1 key take off and landing, Wi-Fi FPV dual camera and video, infrared obstacle avoidance, optical flow positioning. Untuk full specification kita akan bubuh kat description ya. Okay, itu aja untuk 4DRC V36. Jumpa lagi. Bye bye.